punya introduction. Okay. Sekarang saya dengar record saya punya apa kita punya lecture dan selalunya saya akan download upload masuk YouTube balik lah just nak kalau nak refer nak apa nak refer. Yang YouTube first first class pun dah ada. Tapi basically apa kita akan ulang balik. Okay. Kalau guna Windows pergi ke Microsoft Windows macam mana? Okay tak setakat ni? Doktor. Ya, siap faham ya? Saya tanya saya. Doktor ada upload apa-apa tak kat online learning sebab saya buka tak ada upload apa-apa lagi kat online learning saya. Ada dah. Banyaklah saya download. Upload. Okey. Fahmi guna yang mana? Fahmi kena tengok juga online learning sekarang ni dia ada 2 3 version. Fahmi kena guna yang learning fast tu warna kuning. Sat, saya share. learning5.umedu mai. Saya tak sure. Cuba form share dekat chat. Yeah. Kalau learning5 tu sepatutnya betul lah tu. Itu works. Ni saya share. Warohaya dengan Cik Rozan okey ke? Ya. Yeah. Okay, sedang download ni. Apa? Okey, okey. Ha. Lepas download publish. Ni, kita akan buka Scopus. Apa? Cuba dulu. Bila dah habis. Sebabnya ada satu tu dia akan minta API key bila guna Scopus especially. Fahmi, share sekejap. You are not online learning ini, Fahmi. Yeah. Sambil-sambil tu Cik Fahmi dengan Cik Guru Haya, Cik Puan Haya boleh share email tak dekat chat. Saya nak share juga apa buku-buku apa free textbooks, free research method textbooks dalam guna Dropbox ni. Kita nampak saya share. Ah, okey. Okey, ni kan. Tengah loading. UM learning 5.8 learning 5 yes okay tapi okay cute ke my courses yep. Ini lama punya Fahmi sekejap bukan yang ni lah rasanya. Sebab selalu saya sebelum ni memang buka yang pakai yang tu lah. Okay, kalau macam tu Fahmi pergi kat portal Fahmi. Ah ni yang bawah ni. Learning 5 yang bawah. Ah ni bukan. Ni 2018, 2019. Ni. Cuba klik yang saya bagi kat chat tu. Yep. Oh. Baik-baik. Puan boleh share email yang selalu guna. Gmail lah. Gmail ke Yahoo ke tak kisah. Even apa awak saleh punya email pun boleh. Dah letak dalam group WhatsApp. Oh, group WhatsApp. Okay. Oh, dia kena kuning kan, Doktor? Haa, yang ni, yang ni. Haa, okey. Yang mana? Oh, Fahmi tak share. Saya duk tengok. Saya punya... Dia kalau kuning memang learning 5. Ya. Okey, ada. Haa, okey. Oh, betul. Cuba ada. Masuk banyak lah. Dia, Doktor masuk sampai last kali kena dengan free textbook kan? Big one ya. Kena big one. Ha, big one ya. September.
Okay, sebab siapa Cik Ruzwan buka ke situ ke betul tu kalau Cik Ruzwan. Free textbook. Okay, okay. Alright, alright. Okay. Cik Ruzwan boleh hantar, boleh hantar email. Saya memang saya bagi dalam tu, tapi saya share juga Dropbox link untuk lebih mudah. Email, email dekat dalam web WhatsApp pun boleh. Sebab saya dah buka yang Puan Rohaya punya dalam web WhatsApp. Okay, share dalam chatting. Okay, saya dah share juga link. Link dalam, nanti akan dapat lah kod. Kat email masing-masing link free textbook tu. Basically saya dah share dah lah New Year Online Learning, tapi since Puan Rohaya pun belum belum masuk, saya share juga lah dua-dua lah lah. Terima kasih. So basically itu ialah textbook yang terbaru dan free lah kita dapat dan memang kita akan kita guna pun yang tu. Creswell lah especially. Ada yang free kan. Okay, so far so good ke dengan Harzing? Puan Rohaya, Cik Rizwan? Rizwan. Okay, Harzing tu kita download and then we install, betul tak? Aha, dah install. Install macam install program program macam biasa. Klik je .exe dia tu kan? Okay. Okay, then lepas tu buka dia je macam mana? Buka tu dia banyak ni lah. Dia macam sistem semua tu lah. Okay. So sekarang ni cuba search satu benda. Ni Harzing okay. Saya. Bukan dia sebab dia setiap kali apa saya start dia suruh update yang baru. Sekejap. Okey, dapat macam ni ke? Okey, dapat. Okey, dapat kan? Jadi, kita macam tu. Okey, dekat new, kat atas ni, new search ni, nampak tak cursor saya? Okey. Okey, cuba try new Scopus search. Thank you.
Boleh tak? Okay, and then tag kita punya ni lah. Keyword lah, keyword macam keyword tadi dah. Tu apa? Strategic management, STEM. Ikutlah nak guna title words ke ataupun keyword. Maksudnya title words ni maksudnya kat dalam title tu mesti ada perkataan creative leadership. Kalau saya guna creative leadership ni sekarang lah. Sekarang dia tengah cari, and then search guna Scopus. Dia ada pop-up minta API tak? Ya, yeah, ya. Yeah. Ada minta. I keep going. Kena buat API tu sekejap. Fahmi, lepas sekali je kan dia minta API kan? Lepas tu dia tak minta dah kan? Dia tak minta dah. Okay, so kena once kita create API key tu, dia ada bagi step by step macam nak guna. Puan Rohaya okay ke? Tak apa, share. Kalau nak share screen, mari saya guide. Kalau nak share screen, nak tengok step by step. API tu nak dapat mana, Doktor? API tu dia akan bagi, dia klik kan, dia kata Elsevier ke apa kan? Elsevier. Okay. Go to website lah ya. Lepas tu sign in. Sign in ke sign up ke? Kalau belum ada Elsevier account, sign in guna Google. Puan Rahaya okey ke? Tak boleh lagi ni. Okey, okay. Share screen boleh? Share screen dengan saya dengan ke segan? Saya belajar semula dengan Cik Ruzuan kot. Tak mau share screen. Tunjuk. Tak apalah, kita sebab benda ni dia teknikal sikit lah dengan Harzing ni. Tapi kalau boleh dapat tu lebih mudah lah kerja. Okay, creative leadership. Tapi sambil-sambil tu saya tengah cek creative leadership. Kalau saya type creative leadership saja banyak keluar. Tapi kalau saya type, tak keluar. So mungkin saya type school. Leadership school. Kalau dekat sekolah, ni ada satu tahun 2002. Jang. Yang terkini. Creative leadership strategies of primary school principals to promote teachers creativity in Guangxi, China. This is good. Teachers creativity. Tapi tadi Puan Rohaya kata lebih kepada masalah guru-guru kan? Okay. Tapi this is good article and dia memang Cassette Start Journal of Social Science ke apa? Social Science, okay. Journal of Dance Education, Leading by Design, Creative Leadership untuk Dance Education. Yang ni mengajar tarian di sekolah P12. Maksudnya sekolah daripada tadika sampailah high school. Yang ni, The Need of for Creative Leadership in South African Schools. Effective Leadership of Creative Colleagues. Yang high impact je kita tengok ada age ni, maksudnya high impact lah. Penulis dia, Goring ni memang dia banyak tulis lah. Banyak orang cite dia. Age impact 34 ni. Yeah. Okay. And dia buat educational policy. This is a good place. Modeling creative encourages school leadership through district community university partnership. Yang ini maksudnya dengan daerah dan kemudian dia join dengan university. Yang ni okey juga. Creative leadership in elementary schools. Elementary school lah. Drew Baker. 1977. jadi dia daripada tahun berapa dah ada dah? Daripada tahun 1976 dah ada. Creative leadership in school. So yang ni mungkin dia punya key article lah. Kalau kita search lah kan. Kalau kita search, kita klik ni. Kita nak tengok article dia. Kan, creative leadership in school. Dia ada tak download? Dia pasti tak ada download. Okay, kalau tak ada, theory into practice kan?
Cik Rizwan tengah tengok ke ataupun tengah kita buat API? Cuba masuk Elsevier dan sign up. Dan menunggu dia punya email tu untuk confirmation. Terima lagi. Oh, tak terima lagi. Sambil-sambil tunggu tu, wow, tengok sikit eh. Yang ni yang saya nak share yang kata guna apa? Untuk cari artikel senang tu. Untuk cari full artikel tu senang. Okay. Saya tengah share ni. Okay. Kita try ni. Kalau tak boleh, kita try yang lain sebab ni tahun 1976 kan. So, kita ambil artikel, pergi dekat ni. Pernah dengar Sci-Hub? Sci-Hub kat Google, dia akan keluar sci-hub.tw ni. Dia macam apa, tulisan Rusia ni. Tengok tak? Dekat skrin saya, nampak tak? Nampak. Okay, so klik yang tu. Yang ni apa? Itulah dia punya tagline dia. Sci-Hub, free to remove all barriers in the way of science. Maksudnya semua artikel kalau setakat ni dia akan bagi akses secara percuma lah. Tengok, dapat tak? Okay, dia tak ada. Ni, tak ada. Okay, sebab tahun 1976 dia kata tak susah nak cari. Jadi kita patah balik ke purpose penulis tadi ni. Kalau tak ada, tak adalah. Ini memang sebab lama kan. Kita kena check yang awal pula, yang baru. Okay, ada. Bila perempuan ni lambai-lambai ni maksudnya adalah artikel. Nampak tak? Dapat artikel 4. Okay. So, creative leadership in the school. Jadi kat sini memang dia akan bagi tahu dia buat macam mana semua. Then this is a good dialogue between principal and teacher who share the mutual desire for more productivity and satisfaction from their work. Yang ni kalau Puan Rohaya tak cite, artikel ni tak sah lah untuk paper. Walaupun dia dalam bahasa Inggeris, tapi still benda yang dia ada tu memang spot on creative leadership in school. Dan dia bagi tahu apa itu leadership and everything, then apa itu creative leadership. Ada strategi for creative leadership. Dia kata creative leadership pada quality of the interpersonal encounter with the client. Betul lah tu. Maksudnya apa? Tadi Puan Rohaya cakap, Puan Rohaya panggil dulu cikgu-cikgu, tanya dulu masalah kan. Ini dia bagi strategi dia. Empathy. Nak jadi kreatif kena empathy lah. Kan? Positive. This is good lah. So these are the thing dia bagi semua, and this article is memang tahun 1970 apa? 76 ke 77 tadi kita nampak? 76. Ha, 76 mana tadi. Dia punya. Kat sini dia bagi. Then good thing about Sci-Hub, yang ni apa? Memang publisher selalu marah lah sebab dia bagi yang free. Kalau tak boleh guna nama, guna DOI tadi. Kan yang saya tunjuk tadi. DOI. And ni lah. Dia bagi DOI and dia bagi lah macam mana boleh copy ni terus untuk buat reference APA. See, dia bagi dah, adalah benda yang macam creative leadership in the school ni. Kalau APA tak adalah, dia tak italicize lah, dia tak sending kan lah benda ni. Cuma yang perlu sending ialah nama jurnal kan. Tapi yang ni kita bagi straight balik lah. Tapi semua dah ada theory into practice, jurnal apa dan even DOI pun dia dah bagi. Memang ini basically dia bagi ni APA 7 edition kot tak salah saya. Yang terbaru lah. APA terbaru. Terus copy. Lepas tu copy masuk dalam reference lah. Okay. So memang dapat satu yang original. Okay, saya share, saya download, saya nak bagi kat Puan Rohaya lah. Jadi okay. Mesti ada kalau buat literature review kena ada ni. Sebabnya bagus lah ni. Okay. And Cam Meyer kot. Dan dia pula save ikut nama last. Nama last name. Kalau kita save artikel, saya memang suggest guna last name dengan tahun. Kalau kita masukkan dalam artikel kita lah. It's senang nak organize. Okay. Cam Meyer 1976, saya letak kat desktop saya. Sekejap lagi saya share dengan Puan Rohaya.
Okay. Tapi itu okay, itu Scopus. Cuba tengok. Scopus tadi memang sikit je. Ada berapa kerat eh? Sebabnya tak senang lah nak cari. Sebab mungkin satu dia tak tak ramai orang tulis pasal creative leadership ni. Kalau di Scopus. Ataupun sebab saya bubuh dekat title. Kalau saya guna creative leadership as a keyword. Maksudnya tak semestinya dekat title. Dekat keyword pun ada. Kalau selalu kita pergi title dulu lah. Kalau ada kat title tu memang sah-sah lah. Itu selalunya related lah dengan kita punya. Okay. Yang Cina ni pun boleh tengok. Nah. Apa beza Scopus dengan Google Scholar? Google Scholar dia akan cari semua. Jadi dia akan lebih banyak. Banyak search lah. Tadi Fahmi kata dia guna remote learning kan? Remote learning. Remote learning. Apa lagi tadi Fahmi? Fahmi dah dengar tak? Ah, ya, ya, ya. Remote learning lagi Fahmi? Lupa dah. Cina dia teaches attitude and challenges in conducting remote learning. Okay. Remote learning, COVID-19. Lepas tu teachers. Teachers je. Cakap, tak payah cakap attitude pun. Oh, challenges. Ha. Challenges remote learning. Search. Okay, tak ada. Kalau dalam artikel memang tak ada. Betul lah Fahmi cakap. Okay, kalau macam ni kita try keyword. Search. Ada berapa? Okay, ada. Ha, yeah. Tapi memang semua. Bila cakap COVID-19, ya mesti 2020 lah. Sebab COVID-19 kan 2019 mula kan? So memang okay. So Journal of Human Growth, Journal of Art and Design Education, Journal of Education for Teaching. This is a good place to start. Responding to the COVID-19 pandemic in Trinidad and Tobago. Tobago. Okay. Challenges and opportunities. That could be useful. Academics in the pandemics. Pedagogy, professionalism. Okay. Tak apa, kita sekejap lagi kita kena bahasa. Saya tak pernah cuba dalam bahasa Melayu sebab saya cakap saya cakap bahasa Inggeris. Tapi kalau bahasa Melayu pun ada, why not? Tapi memang saya cari yang ni. Kita tengok yang responding to COVID-19 ni, pandemic in Trinidad. The shocks in the news tadi pun menarik juga. Ayah ni open access. Kalau open access tak apa. Tak payah pergi kat Sci-Hub. Tak apa. Boleh tunggu download full journal. Okay. Bila dia keluar open access ni, maksudnya kita boleh tengok lah. Kita boleh apa. Mana? Kenapa dia tak bagi tengok? Sebab ada kadang-kadang dia tak bagi tengok, kita kena tengok kat Sci-Hub juga. Saya try lah itu. Ya, walaupun dia tulis sebab impress. Keluar lagi, tak keluar lagi. Baru tengah duk proses apa? Copy editing. Okay, tak apa. Yang mana tadi lagi satu kita tengok. The Shock in the New. Menarik juga lah. Journal of Art and Design in Education. Academics in the pandemic, pedagogies. Kita tengok inilah yang Bezera ni sebabnya H index dia 2. Okay, state of the art of nursing education and challenges to use remote technologies at the time. Ni nursing education. Mungkin tak berapa Fahmi tak berapa minat. So Fahmi nak kena, Fahmi tengok apa? Education in general ke? In TESOL ke? In apa? In English, in English language teaching. Okay, tak apa. Kita tengok yang shocks in the of the new ni dulu. Yang ni pun tak keluar lagi. Kan? Jadi kita tengok DOI dia. Mana DOI dia? Okay. Kalau ada dalam Sci-Hub, hebat lah. Mana Sci-Hub tadi? Okay. Sci-Hub. Patah balik. Paste DOI dia. Okay. Oh, ada dah? Ha, ada. Okay, okay. Hebat, hebat. Dia Rusia okay. Kan? Apa dia? Rusia punya website kan ni? Sci-Hub. Haa, Rusia nya. TW ni tak tahu apa dia. 20 ke apa? Tak sure. TW ni selalunya apa. Kena tengok lah macam kita .my kan. Rasanya tapi Rusia ni. Rusia ke Ukraine ke tak sure. Tapi kira dia bagi memang. Dia tengok dia. Dan dia punya keywords. Kita boleh tengok. Artist teacher. Sociality. COVID-19. Auto-ethnography ni rasanya ni method dia. So jadi dia buat dalam bentuk etnografi. Dia buat dalam bentuk penceritaan. Apa jadi and everything. Okay, mana remote learning? Kita tengok ada remote learning.
Remote learning. Effective practices that enable participatory pedagogies and a consideration on how to enact this through remote learning. Maksudnya dia nak nak buat macam mana nak bagi student participate ke, participate dalam discussion ke? Oh, yang ni dalam art class. Okay, maybe, this is remote learning tapi ha. Jadi juga. Tapi dia akan cerita juga sepatutnya lah sikit-sikit pasal bagi idea sikit what is the problem and transition. Tengok dia cerita lah apa itu, macam mana kita nak prepare to something new. And sometimes you can use the, your dia punya apa, dia punya references untuk tengok more artikel apa yang kita nak guna. Okay. Kan? Yeah. Ya, apa ada remote learning. Remote learning. Tak tak banyak dekat dalam tu. Kalau yang Trinidad tadi ni, yang kata tak boleh ni. Boleh dapat lagi tak API? Sambil-sambil saya ni saya duduk tunggu Cik Rizwan punya API. Okey ke? Saya memang suggest pergi Scopus dulu. Google Scholar okey, tapi Google Scholar boleh, it could be anything. Semua orang tulis pun dia boleh. Dia boleh dapat. Kan? Kalau dia ada apa account je dia boleh masuk lah. Oh, betul. Elektris. Adalah Fahmi. Journal of Education for Teaching. I mean, okay. So how lah kalau kalau open access yang dikata tu tak ada pun. Ni, ha, Kalu, Michelle, ha, semua ada. Dia ambil memang dia dia apa? Dia punya ni pun ada. I'm going to give this to you, Fahmi. Yeah, yeah, sure. So this is a good boleh tengoklah dia punya abstract. Macam mana dia responded to COVID-19 pandemic. Sebab dia kata semua tengah close down, lockdown and everything, business semua, education institution pun lockdown, close semua. Dia kata, okay, this is the problem. By mid-March 2020, there was closure of key business and education institutions. Semua, semua business dengan apa, institut pendidikan ditutup. Jadi, therefore, untuk minimize the loss of learning time, emergency remote learning became the most, the MO. A response which challenged the most socially vulnerable students. Yang ni dia buat di sekolah. 500 participants enrolled in early childhood and primary education. Cikgu-cikgu awak, pendidikan awak kanak-kanak. Which is good because yeah, how to do remote learning untuk budak-budak memang sekarang tengah challenge, challenging. Right? Yes. So, I don't know, maybe for me. You know. And then okay. Yeah, dia punya references. Boleh guna ni. References, ya. Yeah. C classes, secondary school entrance examinations in the Caribbean, okay. Dia banyak cakap pasal testing, macam mana nak test. Mobile learning in the 21st century higher education classroom. Okay, banyak pasal higher education. Ini dia bagi pada teacher trainee program lah. Alright. Okay, so this is good. Okay, so Cik Rizal okay lah? Saya dah masuk dah Scopus ni, dia dah pernah akan masuk. Kemudian API di bawah tu ya, Scopus API tu. Okay, Cik Rizal nak share screen tak? Sebab hari tu Fahmi mungkin boleh boleh ingat sebab dia yang buat yang paling terbaru dan saya ingatlah tolong untuk semua hari tu. Well, masa stop sharing mungkin Cik Fahmi nak share screen ni. Cik Fahmi pula. Cik Rizal. Ha. Mana dia? Kat bawah tu. Kat butang-butang tu kan ada share. Share content ataupun kat atas. Tab tu pun ada share. Share content. Ah, okay. Sekejap dia dia lambat sikit. Okey. Okay, di di sini ke? Ada Scopus. Bukan. Scopus. Dia, dia,
dia akan suruh macam mana Fahmi? Ini yang dia kena masuk yang apa website El, apa tu? Elsevier tu. Elsevier tu dah dapat. Dia dah masuk dah. Okay. Dia kata cek inbox kan? Cek Gmail tengok. Keluar tak cek dalam inbox? Itu masalahnya dia tak masuk dalam inbox. Baik. Oh, okay. Mana? Sekejap. Okay, tak apa Yan. Mungkin sebabnya kadang-kadang dia take time. I don't know. Tapi sekarang okay. Kalau macam tu, dah tu Scopus. Scopus tu maksudnya limit the search, dia dapat yang quality sikit lah. Dia punya, dia dah filter dah habis-habis dah yang bukan Scopus. Okay. Tapi saya tak kata yang bukan Scopus tu tak bagus. Index journal lain pun bagus. Okay, tapi sekarang at least kita pergi kat Cik Rizwan punya Harzing. Harzing, ya. Okay, ha, ini. Kalau Cik Rizwan try search based on kat Cik Rizwan punya interest, macam mana? Tadi saya yang buat, sekarang saya tengok Cik Rizwan buat. Boleh masuk ni walaupun kita tak ada API boleh. Key ni. Kalau Google boleh. Scholar boleh. Google Scholar dia boleh. Scopus je yang perlu API dengan, tak salah saya, Web of Science pun kena API. Sebabnya dia ni lah, dia very apa, dia minta specific lah. Hanya Harzing tak boleh lah masuk kan, doktor? Boleh. Pergi Harzing. Sebab dia minta API, API key juga. Okay. Untuk Google Scholar tak apa. Cuba kita try Google Scholar. Google Scholar masuk. Pergi kat Harzing Cik Rizwan yang download tadi tu kat bawah kat desktop ke kat apa, I'm not sure. Di mana tu? Di bawah ni ya. Sekejap. Sekejap, saya tak nampak dia blue. Okey, cuba Cik Rizwan unshare balik konten. Kadang-kadang Cisco ni yang lambat. Cuba stop sharing lepas tu share semula. Okey. Dah keluar dah. Harzing yang download tadi tu. Yang install tadi tu. Kenapa tak keluar? Okey, kena stop sharing. Stop sharing sekejap. Stop sharing lepas tu share semula screen. Kadang-kadang dia just tak boleh nak capture apa. Real time punya action. Macam mana? Stop sharing, pergi dekat atas kan ada macam, okay, Cik Rizwan pergi naik kat. Okay. Dia turun kan? Stop sharing sekejap. Okay, lepas tu share semula. Share screen. Puan Raya jangan stress lah. Sebabnya memang Webex dia kena belajar dulu. First time kalau first time duk stop sharing. Okay, yang ni kan? Tadi strategic planning buat Scopus tak boleh. Cuba pergi search dekat new search. Okay, search Google Scholar search. New Google Scholar search. Lepas tu kali ni try strategic management bagi apa? Strategic management, apa tadi? Kita punya. In media leader kan? Media leader tu memang keyword yang satu memang universal lah. Kalau masa buat HLP punya proposal tu memang bila cari literature review ada media leader. Ada tapi sometimes kalau di sekolah tu dia guna Panitia. Tu kalau kan leader lah. Kalau macam tu boleh leader je. Tak payah boleh meet leader. Kita tengok leader dulu macam mana. Strategic management leader tak payah in pun. Tak payah buat in pun. Bubuh apa kata kerja, kata nama je. School leader lagi? School. Lagi? Apa lagi? School. Try effectiveness. Apa jadi kalau sebab kan kita tadi keberkesanan kan? Effectiveness. Dia ada dua istilah berbeza ni. Perancangan dengan planning. Strategic planning, strategic management. Dia ada dua tu. Perancangan strategik dan pengurusan strategik. Kita try and error dulu. Satu. Kalau tak boleh kita search tengok. Enter je. Enter. Habis-habis tu enter kat tepi skor tu ataupun tekan search. Seribu banyak tambah lagi tu sebab dia Google Scholar. Macam saya kata tadi, Google Scholar ni siapa yang ada account Google Scholar dia share je benda yang kita nak ni, dia akan ni go through.
Dia tengah cari lagi ke ataupun dia dah stop? Satu ni je. Satu ni ada. Okay, satu ni sebab dekat title tu dia memang ada speech. Follow the leader, strategic pricing in commerce, co-management. Okay, pass. Tak. Bukan yang kita nak cari. Kalau macam tu cari keywords. Cik Rizwan, cut balik title words tu. Cut semua. Masuk kat dalam keywords. Sebab tadi kita kata dalam title artikel tu mesti ada perkataan-perkataan ni. So, jadikan dia keyword saja. Yes, okay, search. Oh, banyak. Okay. Kali ni banyak, okay. Okay. Sangat banyak. Tadi maksudnya kalau dalam title orang guna perkataan-perkataan yang kita cari tu, satu tu je lah. Sekarang ni banyak. Jadi kalau scopus saya assume dia lagi sikit tapi dia akan dapat yang lebih berkualiti lah. Kalau kat sini ni semua dia bagi. Daripada buku, kepada blog, kepada... Tapi adalah kadang-kadang yang akan naik first tu dia akan naik scopus selalunya. Kalau tak mau API lah. API tu untuk scopus specifically. Tapi kalau Google Scholar selalunya, kalau dia naik scopus dia mesti ada dalam Google Scholar. Itu strategi kita nak cari lah. Cik bahan. Tapi saya tak pernah guna lagi bahasa Melayu. Nanti kita cari dalam bahasa Melayu pula. Kalau nak tulis dalam bahasa Melayu lah kan. Sebab ada juga yang publication dalam bahasa Malaysia banyak. Ramai je pengetua yang tulis dalam bahasa Malaysia. Banyaklah ni bahan ni. Banyak bahan. Jadi cuba pergi ambil satu yang rasa okay. Tengok yang atas tu. Minsberg tu, The Design School. Reconsidering the Basic Premises of Strategic Management. Yang tu menarik. Cuba klik cuba klik je. Klik title tu dia akan keluar. Design School lah. Ambil yang first lah. Cuba tengok. Sebab H index ni pun banyak. Oh, dua suku dah. Banyak benda nak sembang ni. Tapi biasalah kalau kelas kecil tu dia lebih kepada hands on lah banyak. Tapi sekejap. Banyak benda nak. Tapi kalau dapat ni, at least nak yang saya bagi dalam slides untuk buat tu tak adalah susah sangat nak buat. Sebab dah tahu macam mana nak cari artikel dan bila kita tulis, kita akan tengok orang tulis dulu macam mana. Dia punya title kan, dia punya pemilihan keywords, dia punya pemilihan perkataan. Kadang-kadang mungkin teacher's attitude tak ada Fahmi. Kadang-kadang mungkin kena tukar dengan perception macam Fahmi kata. Ataupun dia memang tak cakap pasal attitudes. Dia kata among teachers. Dia nak explain apa yang berlaku. So tengoklah macam mana dia buat. So mungkin dari segi sebab Fahmi kata scopus tak ada teacher's attitude. Sebab mungkin orang tak tanya lagi. Attitude macam mana pun dia kena buat juga remote learning. Okay Fahmi? So, mungkin orang tak sempat buat lagi apa pasal teacher's attitude. Sebab teachers tengok busy duk buat. Duk cari bahan untuk buat. Daripada dia nak bagi attitude dia kena buat juga. So dia orang cari benda lain. Mungkin dia tak kaji lagi attitude. Okay Fahmi? So cuba tengok apa result-result yang keluar dalam orang tulis. Dia cakap macam mana, dia banyak cakap pasal apa kalau dia tengok teachers. Kalau tengoklah sample dia mesti teachers. Kalau sample dia student pass dulu, sample dia teachers, cari teachers. Macam tadi tu yang Trinidad tu macam bagus. Okay, so mungkin memang takkan ada teachers attitudes lagi. Sebabnya tahun 2020 Cikgu sibuk nak prepare bahan. Okay. Tak sempat nak mengeluh lagi. Mungkin lah. Sebab Fahmi buat COVID-19 kan. COVID-19 is really specific. Tapi kalau tanya saya, pelaksanaan di universiti memang banyak. Sebabnya memang universiti cepat. Dia cepat publish, dia cepat buat. Kalau benda-benda baru, dia cepat publish. Kalau sekolah lambat sikit. Kecuali kalau pensyarah yang buat untuk di sekolah. Tapi sekarang ni pensyarah banyak buat di kelas dia sendiri, di universiti dia sendiri. Okay. Tapi yang saya ni possible nak boleh buat ke tak? Possible. Sebabnya tak pernah ada orang buat. It's good. Cuma nanti nak tengok, mungkin tak boleh tarik teacher's attitude. Kena cari lecturer's attitude dulu. Start dengan lecturer. Okay. Kalau educators boleh? Boleh. Educators, tapi educators dia punya keyword tu terlalu big. Instructor. Oh, instructor lah.
strategi yang kalau sebab kalau kita nak tengok straight nak nak tulis, I think itu apa planningnya tak betul lah sikit. Kalau kita tengok dulu apa buat, apa yang ada dalam literature. Sebab research based on literature, based on apa yang current lah. Okay, Cik Razwan, kami tak boleh tengok screen. Cuba Cik Razwan stop share. Buka balik. Macam biasa. Stop, eh? Stop screen, buka balik. Kadang-kadang internet lah. Internet dia akan, Cisco dia guna banyak data. Web acting lah. Saya takut sebab saya, semalam bila masuk kelas saya, student dah habis data. Sebab kelas dah 5 kat awal pagi daripada tengah hari sampai pukul 4 tu. Masuk kelas saya dah habis data. Okay, share balik screen. Just nak bagi, make sure Cik Razwan dapat sekali. Lepas tu Puan Rohaya, kalau ada apa-apa masalah boleh PM. Kalau apa, WhatsApp saya privately pun boleh. Kalau tak sure ya. Okay, nanti saya apa personal. Kalau kita tak rapat tu dia stress. At least sebab Harzing ni dia cepat lah. Dia cepat, satu lagi dia memang diyakini. Dia ada banyak choice. Jadi saya nak try Google Alert, nak share Google Alert, lepas tu nak minta tolong buat research topik sikit lah. Memang yang dah hadir ni okay, tapi saya nak suruh refine lagi lah. Share dah ke Cik Razwan? Ya. Yeah. Share dah ke? Oh belum. Share untuk ni ke? Hazing ke? Share content untuk ni. Untuk tengok kita yang first tadi. Oh yang tadi ya. Haa. Dah pergi dia. Mana? Okay. Ha. Oh, dapat dah. Dia ambil nama saya hub ke daripada terus dia keluar? Dia ke Strategic Management Journal. Okay. Terus apa? Okay, this is good. So dapat free lah sini, free access. Free access, okay. Kalau tak boleh macam tunjuk saya dia masuk dalam saya hub tu ambil DOI dia. Klik sahab tengok dapat ke tak. Tapi okey dah dapat. So yang ni terus dia pergi ke Strategic Management Journal. Okay, so the next step, Cik Razwan boleh pergi dekat Strategic Management Journal terus lah. Pergi cari straight kat Strategic Management Journal, tengok apa journal tu cakap. Banyak education ke ataupun banyak dekat organisation lain ke, macam mana. Okay, so boleh tengok lah apa bila dia orang cakap pasal Strategic Management, macam mana dia define. Tapi biasalah artikel dia akan big lah. Bila kita buat presentation dia kena lagi detail lah. Tapi ni tahun 90 ke Alik? 90, cuma that's a good place kita tengok strategic management. Sebab tadi kita kata Mintzberg ni kita tengok high impact kan tadi. Jadi mesti researchers akan quote dia banyak, Mintzberg. Jadi tengok lagi artikel dia ataupun tengok lagi reference kat bawah. Kan? Dan memang akan apa, cuba cari pula Mintzberg Strategic Management, mungkin ada artikel yang terbaru. Itulah. Kadang-kadang dia tak ada pun, cuma artikel orang yang buat tahun 2020 buat Mintzberg. Sebabnya kita tengok tadi high impact dia tinggi. Tengok dia even buat framework. Basic design school model. That's a good one. Figure one tu Cik Rizwan. Ya, yang atas ni figure ni. Saya rasa lah, saya bukan strategic management. Tapi basically ini dia punya ni lah design, dia punya framework. Framework untuk strategic management. Dia tengok kalau dari segi apa performance dalaman, appraisal dalaman dia nak tengok, dia kena tengok strengths and weaknesses organisation. Lepas tu dia kena apa bezakan antara pencapaian. Yang kalau dia dapat luaran, dia tengok threats and opportunities, kan? Apa ancaman atau peluang dalam environment. Lepas tu ada lagi bawah tu manager values. So basically ini conceptual framework yang boleh pakai. Saya tak banyak cakap, tapi this is a good one. Cuma kena go through lah. Boleh risau lah ya. Tapi dia punya tajuk dia tadi design kan? Design. Design ke apa? Dia design school. Sikit.
Tu design scope. Basic premises of strategic management. Maksudnya maksudnya strategic management punya asas dia. Asas basicnya design school. I don't know. Tapi this is a article nak delve deeper. Sebab first dia punya pitch impact tinggi. Ms. Bird ni memang orang strategic management lah salah seorangnya. Cuba tengok apa kata Siti Nul kata. Ms. Bird. Sambil-sambil tu WhatsApp dia tanya apa Ms. Bird ni apa popular tak dalam strategic management. Sebab kadang-kadang dia ada strategic management education orang lain. Dia sifu-sifu lain-lain. Okay. Tapi kalau research method saya boleh suggest this is the strategy based on Ms. Bird ni cari lagi. And then again Google Scholar lah. Kan kita boleh dapat yang banyak tu. Tunggu dia habis loading habis tengok yang atas sekali. Harzing tu kan. Sebab kalau Google Scholar banyak bagi habis loading semua tengok yang paling atas sekali. Start dengan yang atas pun dah cukup bagus lah. Sebab ni dia akan tunjuk yang banyak high impact lah. Ataupun yang H tu. Ni atas sekali lah ni. Okay. Tapi sebenarnya sekarang ni kami tak nampak dah screen. Sebabnya bila dia dah buka screen, siapa? Dia kena stop balik. Okay, tapi tak apa, that's a good part. Okay, sekarang saya nak tunjuk Google Alert. Nak buat Google Alert. Okay, boleh stop sharing. Okay, sekarang saya share balik screen saya. Share content. Okay, tadi tengah tengok ni lah. Bezera ni semua. Ini kita tak challenges in remote learning. Fahmi, keluar lah sikit. Okay. Nanti Fahmi tengok kan Bereza ni. Sekarang saya nak tunjuk Google Alert. Yang ni Fahmi tak buat juga. Minggu lepas kita tak buat. Kita buat juga lah alang-alang. Okay, pergi kat Google. Memang Google Alert ke macam ni? Saya pun dah tak ingat. Google Alert. Kan, Google Alert. Bukan. Okay, cuba Google kalau Google Scholar sekejap Pergi kat Google Scholar. Google Scholar bukan. Okay. Google Scholar. Okay. Google Scholar. Google Scholar lepas tu kat tepi ni. Alerts. Nampak tak? Kat tepi tu. Alerts. I don't have alert untuk email ni. Saya tak pernah set alert lah sebab saya tak mau banyak email masuk dekat dalam inbox saya. Jadi saya tak create alert, saya create dalam lagi satu Gmail saya. Tapi basically create alert. Macam mana nak create? Okay, alert query ni buatlah nak keyword, basically keyword. Choice of keyword tu penting. Kalau saya akan type assessment, education assessment. Be specific as possible. Education assessment. Ataupun dalam bahasa Melayu pun boleh alert. Buat dua-dua. Bahasa Melayu boleh, bahasa Inggeris boleh. Alert semua akan keluar. Dia akan jadi macam once orang upload dalam Google. Saya tengok Google Alert. Okay. Education assessment. Oh, kita guna Gmail yang kita kata kosong lah. Memang kita jangan guna tadi yang kita boleh check sambil-sambil sekali-sekala kita akan check. Oh, banyak dah masuk. Educational assessment. Ini pun salah satu nak cepat lah. Higher education. And remote learning. Saya nak artikel tu kena ada keyword-keyword ni. Saya buat subkolon kan. Subkolon ni. Kemudian email show up tu. Kuah nak buat 20 ke date results. Ataupun create alert lah. Saya tak mahu lah. Saya tak mahu create lah untuk untuk student, untuk saya punya person, professional punya ni lah. Kalau research saya guna email lain lah. Okay. Bolehlah pilih untuk apa Raya buatlah untuk apa creativity apa creative leadership. Lepas tu apa buat dalam Melayu juga buat 2 3 kali alert lah. Tapi pilih kalau saya nasihatkan kalau selalu guna Gmail tu buat Gmail baru dulu baru buat alert. Okay.
So far so good. Yes. Okay, okay, boleh. Okay. So, kalau okay, lagi satu, Google Scholar ni basically apa yang dia alert tu basically kalau kita cari kat Harzing, dia akan update lah. Cumanya Harzing kita akan dapat inilah. Google Scholar ni kita akan dapat terus ke inbox lah. Okay. On yang alert yang kita, based on keyword yang kita bagi ni lah. Jadi kalau dapat paper tu pun dah bagus untuk start something untuk tengok topik and everything. Okay. Okay. So kita buat hari ni Google Alert dengan Harzing tu untuk cari artikel supaya kita tengok apa yang orang selalu buat research, macam mana dia namakan dia punya research or artikel, apa yang dia selalu dia apa yang related lah. Kadang-kadang kita nak pilih keberkesanan pun tengok ada tak orang buat keberkesanan. Kalau kita buat implementation saja, pelaksanaan saja. Okay. Ni awal ni apa, kita tak masuk bab content ke apa-apa lagi. Baru. Jadi okay, minggu lepas saya minta lah apa Fahmi dengan apa seorang lagi kawan dia yang drop tu buat benda ni lah. Cari tiga artikel based on interest based on Harzing and results yang dia dah cari. Kan? Three articles ni, lepas tu kita compare lah tiga articles ni. Cara penulisan dia sama ke tak, macam mana kualiti dia. Dan so kebetulan Fahmi buat dalam bentuk apa? Macam mana Fahmi? Fahmi cuba explain sikit. Minggu lepas kita buat macam mana? Dia compare negara-negara lain. Dia berkenaan dengan saya pun tak save artikel tu. Tak apa. Okay. Saya nak maksudnya Fahmi cari guna Scopus. Dan dia punya limit bila kita tengok artikel-artikel Fahmi, nampaklah kualiti dia memang ada artikel, ada title, ada authors, ada topic, ada abstract and benda-benda ni semua ada heading, subheading semua ni. And yang pentingnya memang kualiti penulisan dia bagus. Dia punya method pun novel, kita nampak kira selari lah dengan research question. Tapi student lagi seorang, dia guna Google Scholar. Dia guna Google Scholar sebab dia tak boleh cari API tu lah. API key tu dia tak dapat buat. So dia kata buat kemudian. So saya guna, dia guna Google Scholar. Lepas dia guna Scholar tu, dia compare. Dia compare, dia dapat artikel juga. Tapi banyak artikel yang index lah. Artikel index ni kadang-kadang macam ada satu artikel tu nama dia apa tau, macam lawak lah punya artikel. Bila tengok pun kita tengok lah kualiti dia questionable sikit. Betul ke tak ni? Tulis penulisan ni berkualiti ke tak ni? Ke just pakai tulis saja and everything. Even dia punya method pun dah salah. Dengan, tapi ada tau, jangan terkejut lah sebab artikel sekarang ni tak semua artikel berkualiti. Sebab artikel publisher banyak nak buat duit. Sebab pensyarah banyak stres kena publish. Okay, kadang-kadang dia publish artikel mana-mana pun. Okay, so that's why macam kalau kita punya search quality, kita jaga, kita akan dapat quality artikel lah. Kalau kita just search anything, it comes up with anything. Okay. So ini yang minggu lepas lah kita buat, kita apa, pilih appropriate keywords kan. Dan saya suruh guna ni lah, Scopus database. Nampak laser pointer. Keyword tu penting. Kadang-kadang kena main dengan keyword lah. Okay, so Scopus database tapi kita tengok kan. Google Scholar boleh, Crossref boleh, macam-macam database lah. Tapi yang selalu saya guna Scopus je lah. Okay. Saya suruh cek tiga artikel. Dan bila kita compare pun kita tengok sama tak trend. Kadang-kadang kita nak mula tulis untuk artikel kita ataupun mula baca artikel, kita kena cari dulu dan kita kena skim through dulu. Okay, kita kena go through dulu semua artikel, skim and scan dulu. Tengok semua, make sure okay. Lepas tu saya suruh provide brief opinion of each article. Take important notes and present your findings. Okay. Ni last week lah, kita tak buat dalam minggu ni. Okay. Saya kata tadi nak, kita berhenti awal lah ya. Kita straight sampai 2:45. Lepas tu kita berhenti awal. Okay? Okay, betul. Okay, sebab nak masuk kelas baru, kelas prawarsi pula kan. Okay. Yeah, yeah. Ini kita punya kelas. So, kita tak ada exam. So, basically
week ni time submit apa tiga proposal. Yang tu memang kalau kelas RM, one of the assignments is three chapters lah. Tiga proposal, three chapters. Okay, proposal kita lah. So saya assume yang apa walaupun ada HLP punya apa proposal, masih lagi boleh ditambah baik lah based on konsep yang kita belajar dalam RM, insyaAllah. Okay. Okay. Bulan 12 nanti ya kata? Bulan 12 lah sepatutnya hantar. So throughout the process tu saya akan minta hantar sikit lah nak komen. Okay. So yang ni assignment. Assignment ada 5 basically. Okay. Kita tak ada final exam. Okay, first saya kata 23 September sempat ke hantar esok lusa? Apa tu? Okay, 23 September patutnya kena hantar reading list. Reading list, okay. Ya? Okay. Kalau macam saya akan tukarlah, saya akan bagi extension sikit kot sebab tak adil lah untuk yang join kan. Basically writing ni ada tiga komponen ni. Okay. Reading list ni nanti saya tunjuk, saya bagi example juga. Saya akan share reading list student ataupun contoh reading list yang saya pernah buat. Macam nak buat reading list tu basically kita analyse artikel kita. Okay, based on yang tadi lah yang kita tengok dari segi abstract dia, dari significant dia, dari method dia. Okay, sekarang ni kita nak cari dulu artikel-artikel yang sesuai dengan topik. Okay. Nah, itu basically reading list lah, 5%. Okay. Saya bagi contoh, nanti saya akan share dalam Dropbox. Okay. Guna email masing-masing. Okay. Lepas tu problem statement ni basically write. 10% juga. Tapi yang ni fill up kan, yang Cik Rozuan kata saya share apa assignment tadi tu. Okay. Dan bila dah share artikel, boleh start lah fikir problem statement. Tengok kenapa nak buat ni. Nanti kita go through juga macam nak tulis problem statement ni. I'm just going through the assessment. Okay. Last kali kita synthesis of literature review. Literature review satu hal. Synthesis of literature review satu hal pula. Okay. Literature review semua benda, semua variable yang kita interested tu kita buat literature review. Kemudian last kali kita kena synthesize lah. Jadi apa takeaway ni, apa yang kita faham keseluruhan yang semua-semua artikel yang kita baca ni. So kita tulis lah satu perenggan ataupun satu page ke untuk synthesize balik semua yang kita dah baca lah pasal variables tu. Okay. Lepas tu article review. Article review ni based on article yang sendiri cari. Based on reading list jugalah. Okay. Maksudnya kena review lah. Bila kita cakap review ni, maksudnya kita kritik jugalah artikel dia. Walaupun artikel dia dah established ataupun bagi pendapat ataupun summarize dulu artikel dia. Okay. Review problem statement, tengok research question dia. Setiap ni adalah poin-poin dia. Okay. Ni macam mana nak hantar and everything. Jadi ni nanti saya ubah. Ni proposal defense. Okay, chapter lah. Okay. Chapter 1 3%. Chapter 2 4% lah sebab chapter tu yang banyak ni. Ini ni apa? Basically presentation lah. Bila nak present, macam mana nak defend nanti masa proposal defend. Okay, buat slides lah basically. Okay, kalau nak tengok contoh-contoh slide boleh pergi dekat saya ni punya Padlet ni. Dan nanti pun kena hantar dekat Padlet ni jugalah bila dah final punya slides, boleh hantar kat sini jugalah. Tapi kat sini ada contoh-contoh juga saya bagi yang student lepas-lepas. Okay. Okay. Alright. Okay. Last kali lah. Oh, kita ada quiz ya. Quiz ni 15%. Apa? Quiz ni basically semua yang kita buat lah dalam apa? Dia open book basically. Online kan? Okay. Last kali. Apa dia, Cik Rozuan? Quiz online ke? Quiz open book, maksudnya take home. Oh, take home. Okay. Take home maksudnya saya bagilah dalam masa 2 hari. Lepas tu maksudnya open book lah. Okay. Saya boleh tengok buku. Boleh bincang and everything. Jadi rugilah kalau tak score. Okay, research proposal ni 3 chapters yang akan hantar dan hopefully lepas ambil kelas ni dan lepas ambil kelas strategic management, maksudnya tak payah ubah lah banyak sangat.
sepanjang proses nak write tu kan. Boleh hantar HLP tu, kita revise lah. HLP tu daripada HLP, revise jadi proposal dalam research method. Kemudian improve-improve lagi. Second chapter dah ambil kelas strategic management, dah tahu and everything. Teori boleh improve lagi sebabnya as we write, kita kena belajar jugalah konsep-konsep and teori-teori. So betul tak? Yeah. Masuk kelas strategic management, tengok betul ke Mintzberg tu satu salah seorang guru strategic management. Okay. Ha, kan? Lepas tu nanti Dr. Siti Noor aku tengok syllabus strategic management pula. Teori apa, siapa nama Tok Guru, Tok Guru yang dia suggest lah untuk baca. Okay, so dia ada orang. Tapi, dan boleh cari buku pula, buku strategic management dalam education pun ada banyak, tak salah. Kadang-kadang kena pergi tengok tak buku dulu nak tengok siapa Tok Guru. Artikel mungkin tak dapat cari artikel yang betul sangat. Kadang-kadang kita kena cari buku. Macam research method kita pergi, memang kita tengok buku Presswell tu lah. Okay. Okay. Research method dia memang banyak kerja, tapi hopefully dia ambil awal, so dia akan mudahkan masa proposal defense, insyaAllah. Okay. Yang ni kita dah buat. Okay. Yang ni lah kita dah masuk. Lagi 5 minit. Saya nak minta buat ni dulu sampai untuk minggu depan. Untuk kelas kita minggu depan, memang patutnya hantar reading list kan. Nanti sepanjang dalam WhatsApp saya akan share juga reading list, macam mana contoh reading list nak buat and everything. Okay, sebab tu kita ada buat WhatsApp juga lah. Sampai-sampai tu sebab online ni memang agak challenging untuk buat. Okay, tapi kita try first, sebab first time saya ajar research method online. Tapi at least semester tahun lepas 3 orang, tahun ni 4 orang, not bad. Tapi 3 orang tu pun rasa macam tak cukup masa lah. Kalau 4 orang lagi lah sebab dia banyak personalize. Sebab based on topik macam ni kan. Betul. Jadi ya. Reading list tu berapa artikel lah nak kena cari? Good question. Sekejap. Nanti saya tengok. Saya tak share lagi assessment spec. Sebabnya saya nak revise-revise sikit dah dia punya tarikh lah apa semua kan. Nanti saya hantar. Saya encap lagi lah masa. Nanti dalam tu, dalam ada assessment spec tu, saya bagi detail lah. Apa benda banyak semua, macam mana nak cari yang penting. Okay? Tak salah saya 10 kot. 10 atau lebih lah. Sebabnya literature review mesti kena banyak. Tapi at least 10 for a start lah. Untuk tulis satu problem statement yang convincing. Okay. Penyataan masalah tu kena. Doktor? Ya. Boleh kedua-dua bahasa ke? English boleh? Dan bahasa Melayu. Yeah. Boleh. Sebab akan kalau 3 chapter dalam bahasa Melayu, bolehlah tapi mesti akan ada artikel dalam bahasa Inggeris. Cuma artikel nanti bila nak guna kita translate lah kan. Translate based on pemahaman sendirilah. Okay. Memang boleh. Memang 3 chapter ikut chapter bahasa apa nak buat lah. Literature review ke problem statement ke semua dalam bahasa yang target language yang nak guna lah. Kalau dalam bahasa Melayu, buat dalam bahasa Melayu. Jadi UUM benarkanlah bahasa Melayu ni. Boleh? Boleh ya? Boleh? Okay. Bila nanti, depends lagi akan adalah, jadi apa selalunya kalau dah tulis bahasa Melayu, apa panel bukan apa visiting scholar yang international, apa pensyarah international lah. Pensyarah, so akan ambil local lah. Boleh? Dalam bahasa Melayu? Okay, masih. Okay, PhD pun boleh bahasa Melayu. Cuma saya punya nota dalam bahasa Inggeris lah. Itu je, cuma saya akan try guna bahasa lah. Okay boleh. Okay. Ni saya nak minta tolong fikir yang ni dululah untuk sampai esok ni. Sampai minggu ni. Sambil-sambil tu main dengan Harzing. Try. Pasal apa API tu saya tak pasti kenapa dia tak hantar email. Okay. Ya, okay, kena restart balik ke. Kadang-kadang internet pun dalam, kalau dia problem dia akan lambat jugalah. Kadang-kadang malam baru dia sampai, kukuk lah, saya tak pasti. Selalunya dia immediately bila kita request tu dia sampai siap-siap lah. Okay. Pak Rohaya, kalau ada problem bagi tahu ya. Ya, yeah, okay. Okay. Kalau tak apa, RM akan jadi satu kelas yang stress lah. Sebab dia memang dah stress pun. Sebab dia nak baca and everything kan. Saya basically beban lagi banyak sebab dia akan baca 4 jenis topik yang lain-lain lah. Dan artikel kalau 10 orang 10, saya kena baca 40 lah.
Banyak. Nanti artikel tu kena hantar kat saya sebab saya nak komen, saya kena baca dulu konten dan saya memang cakap kata okay, saya tak ada remote learning, mungkin saya ada ada experience macam Fahmi, tapi creative leadership first time saya dengar. Macam strategic management saya pernah dengar, tapi saya saya pernah go pun strategic planning dekat apa PTJ saya innovating, saya pernah lalui lah macam nak buat strategic planning, tapi apa sifu-sifu dia saya tak kenal. Nah, jadi bila bagi bahan tu saya akan tengok lah kualiti bahan, tapi dari segi kualiti bahan, dari segi method saya boleh komen lah. Itulah. Jadi saya perlukan lah kalau reading list tu basically hantar 10 artikel lah. 10 artikel atau lebih kalau kalau rajin lah. Kalau sempat. Okay. Tapi setakat ni, first ni kita nak cari statement dulu. Statement of research topic. Okay, kena cari lah. Okay, dia tak boleh panjang. Okay. Should be no longer than one page. Try sebab first time. Contohnya. Okay. So, saya kata try to be specific. Lebih specific lebih bagus. Contoh kalau kata topik, oh cerai. Cerai tu terlalu besar. Tapi kalau topik apa, predicting divorce among newlywed couples, mungkin better lah. Okay. Lagi deep. Lagi maksudnya apa. Apa. Ramalan lah. Apa. Apa. Ataupun apa faktor-faktor yang menyebabkan cerai antara, antara apa di, dalam kalangan apa pengantin-pengantin baru ataupun apa yang apa suami isteri muda, pasangan muda. Nah, itu itu lebih spesifik lah. Okay. Lepas tu kalau literature ada apa yang yang ambil, simpan simpan punya APA references. And then don't worry about something. Tapi I think kalau HLP lulus yang tu memang kena buat yang tu lah kan? Tak boleh tukar-tukar lah kan? Boleh. Oh boleh? Masih boleh. Masih boleh. Oh that's good. That's good. Kot lah kalau masih lagi nak refine. This is a good time lah. Kalau rasa macam ish. Masa tulis tu apa? Just tulis. Tapi sekarang bila dah dah masuk class and everything, kena dah tahu siapa-siapa boleh rasa nak refine, refine lah. Okay sebabnya memang you will change your mind. Kadang-kadang first semester satu kita kata topik. Kita kata topik A. My semester 3 topik dah jadi topik M. Kita banyak kali ubah lah. Okay. Tapi, sebab dia, dia kita explore. It's a process of exploratory. Okay. Tapi kalau saya tak, tak saya tak setuju, tak puas hati ke, saya akan bagi feedback lah. Okay. Dan kena tulis mula lah and everything. Sebab dia akan ada, kita akan buat. Sebab dia criterion based. Kita buat sampai kita meet the standards. Okay, and there's no penalty. You can always ask. Saya akan tolong-tolong lah setakat mana yang boleh. Dan kita empat orang dalam satu group still lagi doable. Saya pernah ajar research method 19 orang. Saya ingat sampai dua hari dua malam lah bengkel nak menulis saja. Nak make sure nak go terus sorang-sorang. Okay. Lepas tu bila dah ada topik, bolehlah buat problem statement. Okay, yang ni saya tahu saya bagi, tapi saya ada bagilah cara macam nak tulis research topic. Ini karakteristik macam nak title yang efektif. Yang ni Azlina Munraksan ni pensyarah UUM juga tapi dah pencin. Buku ada, memang buku dia sangat bagus lah. Sangat bagus kat UUM Mall ada, kalau online pun ada. Okay, saya boleh share lah. Tapi memang ada banyak lah. Dia ada macam-macam cara untuk tulis. Tak boleh panjang sangat, tak boleh pendek sangat. Okay. Ini contoh-contoh apa? Contoh-contoh research topic ataupun tajuk. Relationships between self-belief, goal orientations and attitudes in mathematics achievements. Ini dia bagi dah verbal dia, self-belief, goal orientations, attitudes. Mungkin dalam strategic management tu ada benda kecil-kecil macam ni yang boleh dikeluarkan lagi. Okay. Yang ni dia nak buat model. Modeling. Modeling the effects of perceived communication competence. And apprehension and persuasiveness. Ada tak dalam bahasa Melayu sekejap eh? Yang ni comparison. Yang ni. Action research kot. Kajian tindakan. Using songs in YouTube. Improve vocabulary competence among lower primary school pupils. Ni sekolah rendah. Dia guna YouTube punya lagu untuk meningkatkan vocabulary. So yang ni memang dia buat action research. Sebab dia tengok effectiveness. Dia buat sekali, dia bagi test ke apa kan, pre-test. Lepas tu dia bagi apa, dia ajar biasa, traditional, ajar vocabulary, hafal and everything. Cycle kedua. Lepas tu cycle ketiga dia bagi lagu. Lagu dalam YouTube. Kemudian tengok, okay, markah dia macam ni.
makin improve dah. Okay. Ini lagi ada contoh lagi lah. Ni dari segi cara kita nak tulis, dari segi problem dengan solution. Kalau kita kata title tu dari segi problem dengan solution punya format, dia bagilah ni problem dia apa. Knowledge sharing in an academic environment, that's the problem. Okay, solution dia, a proposed knowledge management framework for school administration. Yang ni masalah ni macam mana, apa, macam mana proses kita nak apa berkongsi berkongsi pengetahuan. Tapi lepas tu dia kata okay, kita buat satu framework. Then dari segi problem solution lah, nak tulis research title atau topik dari segi problem solution. Yang ni dari segi general kepada specific. Yang ni besar, national integration through education and evaluation of effectiveness of Malaysia's vision school, ni sekolah wawasan. Tapi dia punya isu dia apa? Integrasi nasional melalui pendidikan. Jadi dia nak buat penilaian tentang keberkesanan sekolah-sekolah wawasan di Malaysia. Okay. This is contoh lah, contoh yang kita boleh guna. Tapi tengok baliklah dia punya characteristics. Okay. First boleh jawab apa? Research question. Kita nak research pasal apa sebenarnya? What is the investigation about? Okay. Lepas tu boleh tengoklah variables dia. And then relationship between the variables. Okay. Apa pun boleh ubah, pun boleh ubah yang kita nak, dan macam mana pun boleh ubah tu berhubung kait. Okay. At least 10 hingga 15 lah. Kalau apa, banyaknya kata kerja terhadap preposition ni apa? Macam on, off, towards, dalam kalangan lah. Itu preposition lah. Dalam bahasa Melayu kita panggil apa? Preposition, kata sendi. Okay. Basically. Lepas tu include the scope of subject. Ada setengah yang memang letak lah sample dalam kalangan guru besar di sekolah Pasir Putih. Macam tu. They may contain subtitles. Titles and subtitles ni macam ni lah. Title, subtitle tadi ni. Ada dot-dot ni kan. Itu okay. And then yang ni kena reflect lah. Okay. Do you have a draft working title? Kena ada title. Research topic. Macam mana you come up with the topic? Sebab apa? Think about it. Ini ada contoh-contoh sikit macam mana nak decide on topic. And again, topic is a plan. Plan keeps changing. Tapi tak bolehlah berubah, especially yang ada HRP tu. Kan? Okay? Tak boleh. Maksudnya kena at least make it work lah. Kalau ada tiga chapter proposal ni hebat lah. Yeah? Habis-habis RM ni at least kita dah ada sikit yang kita boleh kembangkan lagi lah. Tak mula kejap lagi. Ubah-ubah. Penat lah. Memang penat nak ubah-ubah. Baik buat sementara dalam kod. Okay? Current status kena ada. Title, kena ni lah, find on organize your literature, which is the reading list. Nanti saya share reading list, contoh-contoh reading list. Write a convincing problem statement kalau boleh. Kalau dah ada lah. Yang ni, kalau ada satu dengan dua, dah cukup bagus juga. Untuk next week. Okay. Alright. Saya rasa saya bagi link ni, link betul. Link yang Google Doc, Google Form tadi. If I had 6 hours to chop down the tree, I spent the first 4 hours sharpening the axe. Maksudnya planning lah. Plan is very important. Search literature. Search as much as you can. Planning 4 jam. Nak tulis 2 jam. Okay? Yep. Okay. Ni ada useful stuff. And ini kita akan go through as we go. Ini dah buat lah. Decide research title and everything. Okay, that's it. Kita habis awal ke? 10 minit, 8 minit. Okay, dah lah. Okay, cukup lah for hari ni kan. Okay. Okay guys, okay. Nanti saya share dalam WhatsApp apa-apa maklumat ataupun reading list punya contoh. Okay. All the best, okay. Terima kasih, Doktor. Minggu depan kita start pukul 12. Tadi saya plan start 12.45 sebab nak suruh buat topik tu lah. Okay. Tapi dah ada member baru, kita go through balik sebabnya adalah minggu lepas pun 2 orang, minggu ni 2 orang, kita kena repeat juga. So cuba Harzing kalau boleh, and Google Alert. Google, kalau tak boleh Harzing, at least ada Google Alert tu pun, Google Scholar Alert pun dah cukup bagus lah. So dia akan hantar lah masuk. Tapi kalau ada Harzing memang lagi bagus, memang mudah banyak lah. Itu saya boleh jamin. Okay. Cuba dengan bahasa Melayu, sebab saya tak pernah buat dalam bahasa Melayu. Tapi kalau tak ada bahasa Melayu, why not? Bahasa Inggeris pun boleh. Cuma kita kena go through sikit-sikit lah. Kalau yang lebih selesa guna bahasa Melayu,
kena translate sikit lah. Kan Google Translate pun memang pandai lah, dia translate bagus, bagus lah. Okay. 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 See you next week, insyaAllah. Allah mah duduk sembang. Assalamualaikum, assalamualaikum. Saya nak end lah. Saya end meeting supaya semua boleh boleh pergi kelas baru. Okay. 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 Ok